Nah, bahagian akhir, Ustaz kira kita perlu tamatkan malam ini bab ini untuk membolehkan yang akan datang bab kelima langsung. Boleh Pak sikit lagi? Bukti cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semua orang boleh mengatakan dengan mudah saya mencintai Rasul. Ya cikgu. Ini yang cikgu kata. Persiapan aku menghadapi hari akhirat, cintaku kepadamu ya Rasulullah. Bukan dengan memperbanyak salat. Memperbanyak dengan makna dia salat. Cuma barangkali dia tidak banyaklah buat salat-salat sunat. Betul tak? Tetapi cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam yang sebenarnya memerlukan pembuktian. Di antara bukti atau tanda cinta seseorang pada Rasul ialah, kita sebut secara ringkas saja, sebab bila kita hendak jelaskan satu demi satu memang panjang. Pertama, mesti ada rasa rindu kepada Rasulullah dan ingin melihat wajahnya serta bersahabat dengannya. Diriwayatkan Bilal bin Rabah ketika sakit tenat, istrinya wa wailah, kami sangat sedih. Macam mana kami nanti kalau engkau meninggal wahai Bilal? Ada tak kebimbangan istrinya? Apa Bilal jawab? Wa farha. Sangat berbeza macam siang dan malam. Apa yang diungkap oleh istrinya? Wa wailah. Macam mana kami nanti nak meneruskan hidup kalau engkau sudah tidak ada? Jawab Bilal, wa farha. Alangkah gembiranya aku sekarang. Alangkah gembiranya aku sekarang. Ketika dibisik, mengapa gembira? Inilah peluang untuk aku segera bertemu dengan kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul tak? Maknanya ada rasa rindu. Itu tu di antaranya kata para ulama membawa hujah-hujah tadi. Mudah-mudahan kita juga begitu. Kita mudah-mudahan juga termasuk ke dalam golongan orang yang rindu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, sanggup berkorban jiwa dan harta untuk membelanya dan sunnahnya. Ini terdapat di antara pendakwah-pendakwah kita, alim ulama yang ingin meneruskan sunnah Rasul, sebar. Orang label apapun dia tak kisah sangat. Pokoknya dia nanti selamat di akhirat. Dia tahu dia kena sebar-sebarkan. Bila dia tahu dia tidak sebarkan, betul tak dia nanti akan ditanya, mengapa engkau tak sampai-sampaikan? Betul tak? Ini semuanya membuktikan dia ada cinta tak kepada Rasul, melebihi dari dia cinta yang lain. Yang ketiga, bukti cinta kepada Rasul melakukan suruhannya dan menjauhi larangannya. Ini kita dah sebut dah dalam salah satu 4 syarat baru sempurna, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Buat apa yang disuruh, jauhi apa yang dilarang. Yang keempat, mengorbankannya dan mengagungkannya dan bersopan santun kepadanya. Tadi Ustaz baru sebut, gara-gara tidak sopan pada Rasul, boleh tak mengakibatkan hancur amalan tanpa disadari? Ayat 2 dari surat Al-Hujurat. Yang kelima, mencintai keluarganya dan sahabat-sahabatnya serta penerus ajarannya, iaitu para ulama. Kita kena sayang para ulama yang cuba meneruskan usaha-usaha Nabi tersebut. Sebenarnya hadirin dan hadirat, semua ulama mesti begitu. Tolong ikuti hadis Nabi, al-ulama'u warasatul anbiya. Ulama adalah penerus tugas Nabi. Bila ada ulama yang coba menyebarkan ajaran bercanggah dengan ajaran asal yang dari Nabi, bukan ulama, tak payah disayangi, justru perlu dibenci karena ia penyebar bid'ah. Bid'ah maknanya
mengada-adakan urusan agama yang tidak ada contoh di zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dapat faham tak? Kita kena tahu istilah-istilah itu. Yang keenam, mencintai sunnahnya dan mencintai orang-orang yang menyebar sunnahnya. Nah, ini hampir sama dengan yang kelima. Kesimpulan yang dapat diambil dari keterangan di atas ialah sesiapa yang mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan cinta yang sebenarnya, lalu kecintanya itu dibuktikannya dengan ittiba'. Nah, tadi Ustaz ada sebut. Cara mengikut ada dua. Pertama, namanya kalau mengikut itu hanya mengikut tanpa dalil, namanya taklid. Orangnya pula muqallid. Bila mengikut, memang mengikut, tapi mengetahui ada dalil, namanya ittiba'. Orangnya muttabi'. Kita tadi dah sebut, mana lebih tinggi di sisi Allah, muttabi' dengan muqallid? Muttabi'. Jadi dia cinta kepada Rasul, lalu dia ittiba', iaitu mengikut ajaran Rasul. Niscaya ia akan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam syurga dengan izin Allah, sebagai kurnia dan penghormatan Allah kepadanya. Adapun kalau hanya sekedar dakwaan mencintai Rasul tetapi tidak diikuti dengan ittiba', maka orang tersebut tidak mungkin mencapai derajat al-ma'iyah, iaitu kebersamaan dengan Rasulullah itu. Nah, ini dia jawabannya, cikgu. Hanya di mulut saja, tapi tidak ada ittiba'. Ittiba' maknanya tidak ikut. Nabi suruh begini, dia tak buat. Nabi larang, dia langgar. Tak ada ittiba'. Hanya di mulut, tak ada arti.